Orderan fiktif. Orderan fiktif nih, orderan fiktif nih abangnya nih. Abangnya nih. Abangnya nih, orderan fiktif nih. Tebak. 10. 15 biji, 15 biji. Don't try bu. Parah nih, Haji Cang, Haji Cang. Haji Cang nih. Bobo. Parah nih. Tebak, 15 biji. Nah, 200 saya, Bu. 2 3 4 4 5 6 7 270. Haji Icang banyak keluarga baik. Ya, orderan fiktif 277.000. Loh, orderan fiktif? Orderan fiktif nih, orderan fiktif nih abangnya nih. Abangnya nih. Abangnya nih, orderan fiktif nih. Tebak. 10. 15 biji, 15 biji. Don't try, Bu. Parah nih Haji Cang, Haji Cang. Haji Cang nih. Bobo. Parah nih. Tebak. Kalau setuju. Nah, 200.000. 2 3 Gila. 4 5 6 7 270. Haji Icang banyak keluarga baik. Ya, orderan fiktif 277.000.